Baik, kita beralih ke Liga Hoki Malaysia MHL 2023. Pasukan Hoki Terengganu THT berpesta gol membelasah TNB Thunderbolts 8-1. Bintang Korea Selatan Jang Jong-hyun melakar hat-trick manakala penyerang negara Faizal Sari menjaringkan 2 gol dalam aksi di Stadium Hoki Batu Buruk, Kuala Terengganu semalam. THT yang bermain di laman sendiri begitu mudah menjaringkan gol seawal minit ke-8 berusi Muhammad Marhan Jalil. Ia diikuti jaringan Shelo Silverius minit ke-13, Faizal Sari minit ke-22 dan 60, Jang Jong-hyun pada minit ke-24, 50 dan 59 serta Fitri Sari minit ke-56. TNB pula berjaya menjaringkan gol sekuat hati menerusi Akmal Azaman pada minit ke-21 menerusi pukulan sudut penalti. Tamat permainan THT 8, TNB 1. Dengan kemenangan itu, THT berjaya mengumpul 13 mata daripada 5 perlawanan, manakala TNB Thunderbolts kekal dengan 4 mata.